Hai korang, sebelum korang start, korang tekan kat auto tu, pilih yang 360p. Hi guys, welcome back to Alyanisarif family. Hari kita orang nak buat mukbang. So kita orang tak pernah buat langsung mukbang. And minta maaf kepada semua, kita orang dah lama dah tak buat YouTube sebab kita orang sibuk. So hari ni kita orang akan buat mukbang. So ini kita ada salmon skin hot spicy yang sekejap. Salted egg salmon skin hot spicy punya from Toby. So korang boleh tengok, ini dia punya dia punya gambar. Limited edition ya. Yang ni limited edition punya. Ini pula, ini pula tunjuk ya. Salted egg salmon. Yang ni original punya daripada Toby. Yang ni pun limited edition juga. Limited edition juga. Okay, so tanpa membuang masa kita akan cuba. So first kita orang akan cuba yang original punya. So yang ni original punya yang warna kuning. So dia ada dua, yang kuning satu, yang merah satu. Kita akan letak. Okay. Tapi tak banyak pun. Kita orang macam tak makan sangat. Okay, next kita tak tepi original sebelah yang spicy. So ini spicy punya. Sekejap. So guys, ini sebelah ni yang original, sebelah ni spicy. Korang boleh dapat bezakan dengan warna dia. And dia punya pun panjang. So korang boleh tengok, yang ni yang original panjang juga. Tapi dia berlain-lain tau, panjang dia bukan sama semua. Yang ni spicy punya. Okay, dia memang panjang. Yang ni sebenarnya saya pun tak tahu dia kulit salmon Okay, so kita akan try yang original punya. Spicy punya pula. So jom. Okay, so kita akan rasa yang spicy punya. So kalau korang dah dapat ni, dia akan bagi card. And dia ada bagi hadiah percuma, iaitu coklat-coklat. So saya tak tunjuk sebab adik saya tengah makan. So yang ni dia akan nampak. So kita akan tanpa membuang masa lagi, kita akan rasa yang spicy.
Dia pedas. Okay, antara dua ni saya suka spicy punya. Sama juga. Okay. So, spicy memang sedap. Dia rangup. Tapi dua-dua rangup. Tapi sedap spicy-nya. Yang original pun sedap juga. So, kita jumpa di next video. Bye!